Assalamualaikum guys, welcome back to channel Hatake Blader. So dalam video kali ni kita akan sambung kita punya Save Your Valkyrie melawan dengan baby yang lain. So sebelum ini kita akan lawankan dengan World's Brigand. Ya, baru ya, so hype untuk Astral's Brigand yang akan keluar pada 787 ni, 798. So ya, kita akan lawankan Save Your Valkyrie. Dan kalau korang perasan, ya saya rasa korang perasan, itu saya punya Xavier Valkyrie dah awaken guys. So tak tahu lah it's gonna be good or not. Saya dah try beberapa test battle, but saya rasa burst assistant dia tak sama je. But yeah, kena make a test battle Shu versus Vault once again. But yeah, so hard to Astral Spriggan lah. Okay, so but this one World Spriggan versus Xavier Valkyrie Awaken. So yeah, it's already awakened. So yeah, tanpa cakap banyak lagi, let's start the battle. Alright, so let's launch Spriggan first lah, sebab saya rasa kalau Valkyrie jump dulu dia akan habis stamina. So by the way, saya pakai defense right spin defense mode untuk World Spriggan. 3, 2, 1, go. 3, 2, 1, go. Alright, there's a jump. He's going crazy. See guys, jump dan terus habis tak ada stamina. So macam, yeah, that's not good. Alright, so World Spriggan menang. Saya mungkin akan, saya pasti akan buat tu video combo. Tak tahu lah. Okay, maybe half video, separuh video dalam battle ni, separuh battle dalam video ni. Mungkin saya akan tukar combo dia. Kita akan try. Sebab dia kan ada awaken. So rasa dia ada macam banyak boleh, macam dia lagi better lah bila dah awaken. So cuma kalau stop mungkin still lagi worse. Cuma dia kena ada combo-combo yang lebih lebih bagus untuk ya, yeah, bagi dia better lah. Okay, so 3, let's go. Second round, 3, 2, 1, go. Right, there's a jump. There's a nice jump. Right, oh, that's good. Okay. Oh, oh. Kalau nampak, dia punya attack dia lebih padu lah. Kalau bila dia hit opponent tu, dia pakai kat sini. Kalau nampak sini, dia pakai big rubber sini. Bukan ada, apa ni, getah yang halang dia. Now, bila dia pakai big rubber ni, memang dia boleh hit lagi sakit lah. So yeah, cuma still stamina dia, or maybe burst assistant dia still sama je lah. Cuma dia boleh, dia mungkin boleh apa ni, lebih hit lagi kuat dan padu berbanding sebelum weekend. Okay, so third round, 3, 2, 1, go. 3, 2, 1, okay, berasa jump. There you go, the jump. Oh man, dia macam tak, Wolf Spriggan tak rasa apa-apa pun. Saya rasa lah. There you go, korang boleh nampak. Still 3-0. Alright, so let's try Wolf Spriggan fixed mode. Ya, yeah, saya rasa mungkin akan bagi chance sedikit untuk Valkyrie. So fixed mode. Yeah, let's see if it does different. Or yeah, Wolf Spriggan just yeah, too strong. Or we can say like Xavier just so bad in stock. We don't. Whoa, that was real speed. So saya rasa draw. Okay, kalau nampak tadi dia touch this thing, speeding up and then boom, dia terlanggar Xavier dan terus ke laut, terus ke pocket stadium. Alright, so let's do one more round. 3, 2, 1. Alright, they hit lagi padu. Okay, so why no.
it's hard to control lah. Sebab dia sepatutnya bila dia activate, dia kena buat flower pattern lah. Sebab ya, yeah, tapi memandangkan ni terlalu flat, dia sangat susah nak buat flower pattern and then just terbang ke poket. So alright, so tak apa. Now let's try left spin. Yeah, let's try left spin. Kalau nak perasan stiker dia dah letak dia kat sini. So dia banyak paint dia dan mengelupas lah apa semua. Nampak teruk lah. Saya memang battle kau-kau lah. Bulu springer ni kan. Ya, harap saya dapat Astral Springer. Tapi dengan cerita The Collector cakap seketul bay Astral Springer tu harga dia RM93. Wow. Kau tahu tak, saya beli dua ni launcher dengan Saber Valkyrie RM93, RM93.50 macam tu. So Astral Springer seketul tu bersamaan dengan this one, this set. Wow, mahal gila. Tak tahu lah, maybe mungkin boleh join giveaway ke apa. Terlalu mahal aku rasa untuk seketul bay saja. Mungkin ya, yeah, maybe make sense lah sebab layer ada getah kan. Lepas tu right, ada besi lagi. Lepas tu driver ada 4 mode. So memang padu lah satu. TT jual mahal. So yeah. Now left spin, free spin mode atau defense mode. 3-2-1 go. Okay, dah sejam. Okay, let's see if that's different. Let's see if that's better in lawan dengan left spin. Okay, dah speeding up. Nice pattern. Okay, yeah, now dia boleh spin still. So maybe dia boleh menang. Let's see. Tak tahu lah. Mungkin lah, mungkin. So there's a spin still. Okay, spin still, spin still. Adakah dia boleh menang? Let's go. Oh, okay. Here we go. Springer still menang. Setakat ni, ya, yeah, draw tadi. Macam tu je. Xavier tak menang, guys. So, you know what? Yeah, let's try high mode. We can Xavier Valkyrie menentang old Springer. Still in left spin. Defense mode. So, let's see. If it does better or if it does worse. Might be worse, of course, I guess. 3-2-1 go. 3-2-1 go. But it's jump. It's a lot more aggressive. Right, it's spin stick. There you go. Xavier Valkyrie finally got point to start combo. But guys, yeah, saya akan guna buat test combo Xavier Valkyrie for the next video. Sebelum ni kita akan main top combo je. Alright, so let's try second round. Okay, 3-2-1 go. 3-2-1 go. Alright, let's see. Okay, there's a jump. Okay, Valkyrie attack. Let's see if can get the win. Crazy, crazy. Okay, spin still. Siapakah Wolf Spriggan boleh membuat kemenangan ni tu? Mungkin saya rasa mungkin this one menang. Belum saya pusing sedikit tadi. So mungkin dia menang. Alright, so let's change a world Spriggan to attack mode. Right, so now we'll Spriggan in attack mode. Let's see if it does different. Adakah we'll Spriggan akan dapat revenge? Sebab ya, dia dah kalah 2 kali lawan dengan Xavier Valkyrie in high mode. So ya, yeah, mungkin Xavier Valkyrie better spin still in high mode. Saya tak sure, tapi ya, continue. 3, kita akan deal on 3-2-1. Okay. Okay, saya rasa tak, saya launch tak terlalu kuat. So dia sebab tak lompat. Okay, let's see. Can spin still. Okay, pelik bila short driver ni dia tak activate, dia scrape tau.
Tapi bila dia dah activate, tak tahu macam mana, dia boleh jadi macam nice, ada nice life after death. Tah. Alright, so let's go for last round. Okay, let's go last round and then we end off. Yup. Saya baru pasang saya punya world spigen chip tak dipasang dengan betul. So yup. Right, there you go. So let's do last round. Then we end it off. 3, 2, 1. 3, 2, 1, go. Wow, itu dia kemenangan yang keempat di situ daripada World Spriggan. So that's it guys for this battle, World Spriggan stock combo menentang Xavier Valkyrie stock combo. So yeah, what apa pendapat korang dengan battle ni? Yeah, saya rasa World Spriggan memang still boleh bantai kau-kau di Xavier Valkyrie. Cuma dia bertuah je kalau dalam left spin, sebab dia boleh spin still with this rubber, right? Tadi ya, first round tadi with high mode agak gempak KO macam tu, so agak nice. So yeah, that's it. Next video kita akan buat test combo Xavier Valkyrie, so stay tuned. So yeah, that's it. Thanks for watching. Hope korang tekan button like dan subscribe. Hope korang enjoy. Bye. Go shoot.